keadaan. Kalau Johor, Darul Taksim. Darul Taksim. Kedah, Darul Rahman. Darul Rahman. Polis? Polis. Darul. Aku lupa. Perlis Indra Kayangan. Indra Kayangan. Okey, Perlis Indra Kayangan. Perlis the only tempat yang orang kata tak ada Darul. Ya. Sarawak. Sarawak. Ha. Darul Rahman. Oi. Fashion rambut terkini. Kalau nak nampak fashion gini, tidur je dekat dalam bed. Orang tu memerang. Saya lah Luke Skywalker. Tapi mesti kami. Dengan apa ngajak? Kacap test drive. Ah, dengan test drive. Ah, tu nama dulu. Ah.